Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah, selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada pagi ini kita sambung surah Yunus dari ayat 93. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Penghujung cerita Bani Israel semalam hari ni kita ulang sikit lagi ayat yang kita baca. Kita baca dah ayat ni semalam, kita flashback balik sikit. Walaqad bawwa'na Bani Israel, dan
sesungguhnya kami telah menempatkan Bani Israel di negeri yang baik, di negeri yang baik sesudah kami binasakan Fir'aun, iaitu Allah memberikan kepada mereka tempat tinggal setelah daripada dia dulu tak ada negeri, dia dihalau, dia ataupun bukan dihalau, dia lari daripada Fir'aun. Tapi bila Allah Ta'ala tenggelamkan Fir'aun dan konco-konconya, maka jadilah mereka yang menguasai negeri. Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang lain, okay? Wa awrathnal qawmal ladhina kanu yustad'afuna masyariqal ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Di mana Allah Ta'ala kata apa? Wa awrathnal qauma, kami wariskan kepada kaum yang dulunya lemah. Dulu kaum ni lemah, ditindas. Tapi sebaliknya Allah wariskan negeri itu kepada mereka. Mana jadilah mereka ni hidup di negeri tersebut dalam keadaan bebas dan juga buat apa yang mereka nak di negeri itu. Padahal dulu Bani Israel ni adalah hamba, golongan bawahan lah, bukan, sebab dia ni khidmat kepada Fir'aun kan. Jadi mereka ni diwariskan negeri itu. Jadilah mereka duduk di negeri itu dalam keadaan senang, disebabkan apa yang mereka sabar sebelum daripada ni. Okey. Kan tetapi sebagaimana kita sebut tadi, kita sebut semalam, mereka meneruskan perjalanan. Lepas daripada tu terus pergi ke Palestin. Sampailah kisah yang berlaku, tak nak masuk, disuruh Nabi Musa pergi dulu. Kami tunggu sini, kamu settle dululah. Nanti dah settle, kami masuk lah. Bagus punya idea. Itu beza kita dengan Bani Israel. Para sahabat Nabi, salah seorangnya Sa'ad ibnu Mu'az radhiyallahu anhu, ketua golongan Ansar. Apabila Nabi SAW minta pandangan mereka untuk berperang, orang musyrikin dah nak mari perang dah ni, tentera bersekutu mari dah, jadi Nabi panggil mereka semua, bagi tahu situasi kita ni nak perang. Jadi bangunlah Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu. Dia kata, seakan-akan Nabi nak tanya kami, macam mana kalau kita perang. Jadi Nabi kata Sa'ad bin Mu'az, jangan bimbang, kami tak akan jawab sebagaimana Bani Israel jawab. Kamu pergilah perang dengan Tuhan kamu. Kami tak akan jawab gitu. Kami akan jawab, pergilah kamu berperang, kami juga akan ikut berperang bersama kamu. Ini sahabat Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu. Akhirnya kaum Ansar bersama dengan orang Islam, bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mempertahankan Madinah, dan mempertahankan Nabi lah sallallahu alaihi wasallam. Ini beza sahabat Nabi dengan Bani Israel. Kita sebagai umat Islam kena macam itulah. Bila ada isu berkait dengan Islam, bila ada isu berkaitan dengan agama, kait dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kita kata kamu pergilah, kami tunggu sini. Patutnya kita lah turut sama pergi mempertahankan Islam apa jua yang kita mampu.
Kalau mampu dengan pen, zaman lah ni lah. Kalau mampu dengan kuasa, jangan kita berpeluk tubuh, kita kata mana orang tu tak ada ni. Kita tanya orang tak ada, kita pun sama tak pergi juga. Jadi keyboard warrior tu, kalau keyboard warrior pertahan tu tak apa. Ni keyboard warrior ni duk tanya orang, dianya tak ada satu statement pun. Contohnya sehari 2 hari ni, semalam cerita orang yang non muslim hina pekerja dia, tak bagi puasa. Lepas tu kena pukul siapa lebam-lebam. Tak ajar Kak Azhar. Kak Azhar ni bagus sungguh lah. Dia bodyguard. Yang bodyguard tu kena pukul orang. Sejauh mana kes tu akan dibawa, Wallahu a'lam lah. Tapi kalau secara zahirnya, bila kita tengok, amat tidak wajar lah. Satu, dia pukul tu kecil lagi. Sebab dia pukul tu kerana dia marah orang tu puasa. Tak cukup dengan tu, dia cabar pula, Tuhan kamu, Allah boleh tolong tak kamu? Ni gaji saya bayar ni, kenapa minta kerja gaji dengan saya? Tuhan kamu, apa yang Allah boleh buat? Gitulah lebih kurangnya. Jadi kalau benar sebagaimana dilaporkan perkataan itu, maka sangat besarlah tanggungjawab kita orang Islam memberi kesedaran kepada umat Islam yang lain agar mempertahankan Islam. Bukan nak perang ke apa je, tapi biarlah mereka yang terlibat tu dihukum dengan seberat-beratnya, sekeras-kerasnya, kerana dia melibatkan isu agama. Mempertahankan agama tu merupakan kewajipan setiap orang Muslim. Dengan kapasiti yang kita mampu, paling-paling kita doakan kepada Allah Azza wa Jalla agar Allah Subhanahu wa taala memberi keselamatan kepada umat Islam. Musuh Islam ni memang senantiasa ada. Jadi kita mesti senantiasa bersama dengan kumpulan kaum muslimin. Islam tak tuding jari dan Islam tak peluk tubuh. Sifat Bani Israel ni, kamu pergilah, kami tunggu sini. Sahabat Nabi tak, kamu pergi wahai Muhammad, kami akan bersama dengan kamu. Baik, wa razaqnahum minat thayyibat, lalu kami rezekikan kepada mereka rezeki yang baik. Setelah itu mereka pun hiduplah dalam keadaan aman dan diberikan rezeki. Setelah daripada Fir'aun meninggal itulah. Tapi setelah daripada mereka berselisih pendapat, akhirnya mereka dikeluarkan lagi daripada Palestin. Dia daripada Mesir pergi ke Palestin. Tapi bila Raja Bukhtanasar Nebuchadnezzar datang satu lagi perang, akhir sekali mereka dihalau daripada Palestin dan mereka pun tak ada lah negeri dia. Bagaimana Allah Ta'ala sebut apa tu, thumma radadna lakumul karrata 'alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alna in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala fa idza ja'a wa'dul akhirati wa liyadkhulul masjida kama dakhaluha awwala marratin wa liyutabbiru ma 'alau tatbira. Surah Isra tu bagaimana Allah Ta'ala sebut mereka ni dikeluarkan daripada negeri mereka disebabkan kemaksiatan ataupun kekufuran yang berlaku. Jadi itu sejarah Bani Israel. Okey. Maka mereka tidak berselisihan mengenai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan setelah datang kepada mereka pengetahuan dari bukti-bukti yang nyata. Famakhtalafu, tidaklah mereka berselisih pendapat.
hatta ja'ahumul ilm, sehingga datang kepada mereka ilmu pengetahuan. Jadi asalnya mereka ni bersama satulah pokok dia ni, sehinggalah datangnya ilmu, datangnya kebenaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka pun berpecah. Walam yakul lahum an yakhtalifu wa qad bayyana Allahu lahum wa azala anhumul lubs wa qad warada fil hadith yang kita dah baca. Okey, mereka telah berpecah kepada 71 golongan. 71 golongan. Bila datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang terima, ada yang tak terima. Dulu dia sangka mereka menanti-nanti kebenaran. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Baqarah, apabila datangnya kepada mereka kitab membenarkan apa yang ada dengan mereka. Kitab sebelum ni dah bagi tahu, dia peganglah kitab ni. Bila datang kitab yang ditunggu-tunggu tu, wa qad kanu yastaftihuna 'ala allazina kafaru, dan mereka dulu, mereka inilah yang kata kepada orang yang tak percaya, tak beriman, nanti akan datang Rasul akhir zaman begini. Falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih. Tiba-tiba bila datang apa yang mereka kenal itu, mereka pun kufur dengannya. Inilah Yahudi Bani Israel. Mula-mula dia tunggu. Masa tu dia tak berselisih pendapat. Semua pakat tunggu belaka. Pak, bila datang Nabi Muhammad, alamak, yang ni kita tunggu. Jadi mereka pun ada yang ikut Nabi Muhammad, ada yang tak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya mereka berpecah-pecah. Sapalah ni tak tahulah berapa. Okey. Bateri nak habis lah ni. Tak kuat ni charger hari ni. Dia tak boleh. Pening dah. Dia jadi macam ni pasal sekejap. Kena keluar. Baik. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Sesungguhnya Allah akan Allah Subhanahu wa taala akan menghukum di antara mereka pada hari kiamat pada apa yang diperselisihkan itu. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata, okey, fa in kunta fi syakkin, dan sekiranya engkau ragu tentang apa yang kami turunkan kepada kamu, maka bertanyalah kepada orang-orang yang membaca kitab-kitab yang diturunkan dahulu daripada kamu, kerana mereka mengetahui kebenarannya. Sesungguhnya telah datang kepada kamu, sesungguhnya telah datang kepada kamu kebenaran dari Tuhanmu, maka janganlah kamu sekali-kali menjadi dari golongan yang ragu. Jadi Allah Subhanahu wa taala tegaskan tentang kebenaran Al-Quran dalam kitab-kitab terdahulu. Yani kalau kamu tak percaya tentang apa yang diturunkan kepada Muhammad, kepada kamu sallallahu alaihi wasallam, maka tanyalah apa yang orang-orang dahulu dah baca.
Pasal kebenaran tentang Al-Quran ni ada dalam kitab-kitab terdahulu. Okey. Makna yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ni adalah kebenaran. Wala takunanna minal ladzina kazzabu biayatillah. Dan jangan sekali-kali kamu menjadi dari golongan yang mendustakan ayat-ayat Allah. Fatakuna minal khasirin. Kerana dengan itu kamu akan menjadi orang-orang yang rugi. Innal ladzina haqqat 'alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang yang telah ditetapkan atas mereka hukuman Tuhanmu dengan azab, mereka tidak akan beriman. Allah tentu dah. Kalau Allah Azza wa Jalla tetapkan mereka ni dari kalangan yang diazab, maka sampai akhirnya mereka tidak akan beriman. Walau ja'athum kullu ayatin, walaupun setelah datang kepada mereka segala jenis keterangan, fala yu'minu, mereka tidak akan beriman. Hatta yarawul azabal alim, sehingga mereka melihat azab yang pedih. Sampai bila? Sampai matahari terbit daripada ufuk barat, maka di saat itu tidak lagi beriman. Okey. Lam yanfa'ul iman indama ja'al azab illa qauma Yunus, disebut dalam tafsir ni. Okey. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi setiap orang bila datang kepada mereka azab, tidak lagi boleh beriman. Hatta yarawul azab al-alim, sehingga apabila mereka ditimpakan azab, tertutuplah juga bagi mereka pintu keimanan. Kecuali kaum Yunus. Kecuali kaum Yunus. Di mana mereka ni ahli Ninawa, dan tidaklah mereka beriman melainkan kerana takut daripada kedatangan azab yang dibawa atau diberi peringatan oleh Rasul mereka. Apabila mereka melihat tanda-tandanya, maka mereka bersegera keluar bersama Rasul mereka. Mereka berdoa, minta dengan Allah, minta ampun dan sebagainya. Mereka hadirkan anak-anak mereka, binatang-binatang mereka, dan mereka minta Allah Azza wa Jalla tidak turunkan azab kepada mereka yang Nabi mereka beri peringatan. Di saat itu Allah angkat daripada mereka azab, dan Allah terima keimanan mereka. Di mana Allah Subhanahu wa taala kata, illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Kecuali kaum Yunus apabila mereka beriman, kami angkat daripada mereka azab yang menghinakan itu di dalam kehidupan dunia, dan kami berikan kepada mereka kenikmatan. Qala Qatadah fi tafsiri hadhihi al-ayah. Berkata Qatadah dalam tafsir ayat ini, itulah ayat yang sebenarnya kita akan baca, ayat 98. Yang ni kita baca minggu depan lah, cerita panjangnya. Jadi Allah Azza wa Jalla kata dalam ayat 97 ni, yang terakhir kita baca, mana-mana kaum yang mana telah tetap kepada mereka azab dari Allah Azza wa Jalla, maka tidak lagi bermanfaat bagi mereka keimanan bila ditimpakan azab. Fala yu'minu hatta yarawul azabal alim.
Mereka tidak beriman sehinggalah mereka tengok azab yang pedih. Kalaupun mereka beriman, masa tu baru nak beriman, juga tidak tidak bermanfaat bagi mereka. Bila dah diturunkan azab, macam Fir'aun, macam kisah Fir'aun jugalah. Bila nyawa duduk di kerongkong, tidak dah. Bila datangnya tanda daripada Allah Azza wa Jalla, atau azab daripada Allah, maka sudah tertutup pintu taubat bagi mereka. Jadi alhamdulillah Allah Ta'ala bagi rezeki kepada kita boleh baca cerita ni. Cerita ni macam kita sebut sebelum ni lah, untuk ambil iktibar. Bila kita baca sebelum sampainya waktu, orang study gitulah, belum periksa dia baca dulu. Nah, kalau orang baru hari periksa baru nak baca, arti kita ni azab Allah Azza wa Jalla pasti datang. Bukan azab lah, hari kiamat lah kita sebut, pasti datang. Jadi bila kita dah baca cerita kaum yang terdahulu, ambil sebagai iktibar, maka orang yang bijak, orang yang bijak betul-betul lah, bukanlah orang yang hanya tahu mana berita betul, mana berita salah, mana cerita benar, mana cerita tak benar, mana yang dikira sebagai kebaikan, mana yang dikira keburukan. Orang yang bijak sebenar-benarnya ialah mereka bila tahu kebaikan, mereka buat benda baik, dan mereka bila tahu keburukan, mereka menjauhi keburukan tersebut. Jadi bila kita dengar cerita-cerita kaum terdahulu, mesti terhasil dari kita tindakan yang mengamankan kita dari azab sebagaimana yang telah ditimpakan kepada umat-umat yang terdahulu. Sebab tu antara doa para salaf, Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kami kebenaran sebagai kebenaran, rezekikan kami ikut kebenaran tersebut. Banyak orang tahu benda benar tapi tak ikut. Abu Talib tahu tak Nabi Muhammad benar? Abu Talib tahu tapi dia tak ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu setara Abu Talib, orang yang baik dengan Nabi tapi tak ikut kebenaran. Banyak orang tahu benda benar tapi tak ikut. Orientalis barat ada yang hafal Quran tapi tak beriman dengan Quran. Okey. Ada orang yang tahu benda-benda baik tapi mereka meninggalkan kebaikan tersebut. Jadi sebenarnya yang pintar, orang cerdik, orang yang mendapat taufik dan hidayah dari Allah ialah apabila datang kepada mereka kebenaran, dia ikut kebenaran. Dan apabila mereka nampak keburukan, mereka meninggalkan keburukan. Ayat ni yang paling kita mintalah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, agar Allah taufikkan kita. Akhir zaman ni macam-macam timbul cerita. Hak cerita hina daripada orang kafir, hina orang Islam berpuasa, hak tu berat juga. Tapi kalau orang Islam ajak manusia doa kepada selain dari Allah, sama juga berat dia. Betul tak? Bila orang Islam ajak berdoa kepada selain Allah, berharap kepada selain Allah dan sebagainya, itu juga isu berkaitan dengan akidah. Jadi saya duk bimbang lah ni di akhir-akhir ni, isu yang berlaku adalah isu melibatkan akidah. Kalau isu rasuah, isu apa tu judi ke, minum arak tu, itu isu akhlak, isu akhlak, isu amalan. Tapi bila ada kaitan dengan akidah sampai kepada minta dengan sesuatu selain Allah, tu syirik. Sampai kepada memperlekehkan Allah, menghina agama, tu keluar daripada Islam. Jadi isu lately ni banyak berkaitan dengan akidah. Sama ada dari pihak orang non-Muslim ataupun daripada orang Islam sendiri. Orang Islam sendiri ada isu tentang akidah. Mereka beriman kepada Allah, tapi dalam masa yang sama mereka masih menyeru
benda lain selain dari Allah apabila mereka ditimpa kesusahan. Apabila mereka nak hajat, mereka pergi minta dengan selain Allah. Tak kira lah orang, kau kubur, kau patung, kau pokok, kau bintang, kau matahari dan sebagainya. Selama mereka minta dengan selain Allah, maka itu adalah syirik. Jadi itu yang kita bimbang. Anak saya tanya semalam, dia kata, macam mana orang yang baca surah Kahfi boleh selamat daripada fitnah Dajjal? Apa maksud dia? Mana Dajjal tak masuk rumah dia ke Abi? Dia tanya. Ataupun dia tak jumpa Dajjal. Saya kata wallahu ta'ala alam. Sebab kalau ikut hadis, Dajjal ni akan pergi seluruh dunia. Boleh jadi yang diselamatkan itu bukan dia tak jumpa Dajjal, tapi bila dia jumpa Dajjal, dia tak ikut Dajjal. Betul tak? Tahu, oh dia jangan ikut sebab ni Dajjal. Jadi dia diselamatkan daripada fitnah Dajjal walaupun dia jumpa Dajjal. Betul tak? Ada orang dia jumpa, asal jumpa je ikut belakang. Jadi bila baca surah Kahfi, boleh jadi tamu dengan barakah ataupun kalam Allah tu melindungi kita daripada fitnah. Yang kedua, keimanan yang terhasil. Sebab makna bila kita baca surah Al-Kahfi, dalam tu merujuk kepada keimanan kepada Allah. Macam mana ayat tentang orang yang tersesat, kalau 10 ayat terakhir tu cerita tentang orang kafir, orang beriman, cerita tentang ikhlaskan ibadat kepada Allah, ikut kepada petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seumpama dengannya. Cerita di awal, cerita Ashabul Kahfi, lelaki-lelaki yang lari daripada kekufuran, kesyirikan, berlindung dalam gua hanya kerana nak menyelamatkan diri daripada fitnah raja atau kekufuran pada masa tersebut. Jadi kisah-kisah begitu memberi makna kepada kita. Jadi di akhir zaman ni mudah-mudahan Allah melindungi kita daripada fitnah agama. Fitnah agama. Allahu Akbar. Bila akidah tu tercela, tu bahaya. Kita beriman kepada Allah dan kita berkait dengan ayat Al-Quran, dosa yang paling ataupun sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dosa yang paling besar adalah syirik. An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Kamu buat sekutu kepada Allah sedang Allah sahaja yang menciptakan kamu. Jadi ambillah iktibar sebelum datangnya azab dan fitnah. Itu maksud dia. Banyakkan berdoa biar Allah bagi kepada kita nampak kebenaran. Ni bila cerita ada, kita tengok komen-komen dalam Facebook lah. Bila orang bongkarkan ada ustaz ajar bila terkepung dalam susah kena seru nama Bulian bin Mulkan tu kan. Itu satu hak, satu perkara. Saya kadang-kadang kita suka tengok baca komen orang dalam Facebook tu. Kita nak tengok macam mana reaksi orang. Apabila kita sebut tentang macam tu, mereka ni tahu ke tak benda tu syirik ataupun tidak. Jadi ada juga orang yang tak sensitif tentang kesyirikan. Dia kata tengok muka Tok Guru rasa tenang dan sebagainya. Gitulah. Baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bateri telefon saya pun dah nak habis dah. Tinggal 3% ya. Jadi kena berhenti awal sikit hari ni. Tak tahu tak masuk ke mana cah ni. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.